shield up. Eliminate all targets in the AO. Bunyi apa? Bunyi apa? Satellite. Satellite jatuh. Kalau bunyi satellite tu nampak apa? Full load up. Aku pergi kat ni ya. Aku pergi kat loadout ya. Eh, pergi dekat ni. Satellite. Head down. Tahu. Jadi tu dia kata. Banyak loadout ya. Bukan dia tak makan kat map pun. Kena cari kan. Oh dia random ke apa je tu? Rasa macam onkan dia punya tu. Onkan apa tu? Bukan yang tu. Dia punya challenge. Apa benda tadi? Ah, yang tadi aku on tadi tu. Apa dia eh? Oh, ada switch eh. Ah, kat mana switch dia? Switch. Ah, satu kerja pula nak cari switch ah. Oh, jumpa. Jumpa. Eh. Enemy UAV overhead. Tak boleh eh. Tak ada apa-apa pun. Dahlah Dan, retreat lah. Kau mampu tak kita? Aku dekat balai polis ni, tak ada orang ni sekat. Oh, Dan. Ada. Oh, shit. Kejap, Aikal. Oh, Aikal hijau, I see. Sekejap, dia dah naik motor pergi kat lain. Betul kan? Dah lari. Yang mega. Dia tak boleh. Nak layan ke? Tak payahlah. Okay, kalau kau boleh snap lah. Aku pergi temankan Dan. Dia nak pergi satellite ke? Tak boleh nak. Lag. Aku turun sekejap. So far, area sini aku tak nampak sebarang bintik-bintik putih. Okay, tak ada kot. Ada orang beli lodok? Dah, aku tengok kanan kosong. Dekat bangka ada orang beli lodok. Yalah kot. Banyak duit lah. 4,000. Apa dia bitik? Setting AT mine. Setting AT mine. 5,000 kita perlu 3,000 je. Kau tak apa? Armor. Oh. Kau boleh jatuh lagi tu? Ambil lagi. Tak, dia tak habis. Dia akan buat kau rasa berdebar-debar nak ambil semua. Boleh gempak sikit. 9,000 cukup. Cukup. Tapi kedai pula jauh. Dekat depan kita ni tak ada kedai. Oh. Ni ha yang ada TV, apa TV semua ni eh. Mark the base station. We're safe zone. Watch for enemy. Nak pergi ke kedai tu? Kata tadi ada enemy kat situ. Kat kedai. Dah. Tactical's here. Down. Apa yang down? Dekat kedai? Tentu aku push lah. Tak betul. Jangan. Jangan pernah ada musuh, ada geng. Oh, okey. Tentu dia tak payah. Oh, ada enemy dekat somewhere belakang ni. Movement! Ah, dekat bomba. Dekat bomba dengan belakang ni ada orang. Dia terperangkap. Kita duit tengah banyak ni. Elok kita kena spend somewhere ni. Tapi itulah mana. Ada peperangan lah kat hutan belakang ni. Yep. Movement. Aduh. Kita kena sandwich lah pula. Ada bunyi kan. Haikal boleh ke tu? Hostile patrol. Dia orang camping kat kedai lah. Siap tu lah. Aduh.
Macam mana lah. Eh, pokok aku ni tu. Kejut. Ulah. Macam mana, geng? Kau habis sensor dah ada dah ni. Boleh je kau nak pergi kat kubur tu. Dah belah macam. Aku gerak dulu. Aku drop duit kat sini, maybe? Boleh? Eh? Aku drop duit. Copy cash drop. Kau bertanggungjawab aku pergi ni. Biar aku jadi... Scouter. Sebab kau dah heartbeat. Aku tak berani nak tak detect heartbeat setakat ni. Dia dah naik ke kubur tadi. Aku silent step. Aku silent step. Aku lari ke depan, aku silent step, tengok kok ada orang ke apa ke. Macam tak ada apa-apa. Heartbeat tak detect apa-apa kat sini. Boleh kot beli. Dan. Okay, kamu. Enemy UAV okay. Overhead. Let's take it. Load out, drop headed your way. Elok lah load out. Oh, satu ke dua tu? Nak beli loadout ke tak? Kejap-kejap. Loadout ada dua eh? Yep. Ah, ya. Yeah, loadout ada dua. Kita beli loadout kita. Got gas inbound. Moving take here. Some relocating. Haikal jaga... Haikal jaga loadout. Loadout drop inbound. Come on. Gila kuat. Mana? Kau tu masih sikit. Tu dah merah, dekat merah. Eyes on shooter. Oh, situ. Nampak. Oh, ada. Tu. Dia baju putih. Dia ni yang cerita parah. Mati lah. Team white. Ambil kalau nak ambil loadout. Okay, aku nak ambil sniper yuk. Ambil aku punya ni. Kau tak nak sniper tu? Ha, kasi aku lah. Sebab sniper aku kuat. Okay, kasi aku ni. Oh, suppressor. Oh, nice, Aikal. Okay. Steady, ada enemy. Aku tembak. Takut dia ambil kata korang. Okay lah, jom. Berkubur. Just inbound. Nak beli apa tu? Belilah mask ke apa. Tapi tak cukup duit kan. Duit apa? Tak lain lagi. We're not off here. Recruit the safe zone. Dah hilang lah. Tadi mati. The quick earth, rich quick je. Okay, aku duduk rehat jap. Kenapa kau then? Aikal, okay Aikal? Aku tengah kutip barang-barang. Aku tunggu Aikal kat ni. Siapa ada sniper rifle lah? Yang apa? Bullet sniper. Ada tak? Tak ada eh.
Aku ada 8-3. Ah, kau rasa yang icon drop kat aku ni lah yang aku pakai tadi dengan jab. Gila. Ni kan lah. Zed Aziz. One shot drop. Body ke apa. Tapi peluru 3 je. Maximum 6. Yelah kau letak bawa. Nah, peluru. Tapi okay. Berat lah. Okay. Yelah kalau tenggelam gelabah cagi, payah. Aku pergi naik atas bukit sekejap. Tak bangkit, tak bangkit. Scanning. Tak ada nothing in hard way. Saya telah jatuh kan. Oh, depan kita ke? Depan kita tak apa lah. Best tak? Dia aku ketik satelit kat sini lah. Kat sini kan? Kat situ lah tadi. Aku rasa random lah yang loadout. Tak ada tu. Ada apa-apa ke? Aku jaga belakang je lah. Tak ada Taufan lah. Bau peperangan bro. Guna camping kat keren kuning tapi macam bunga tak payah buat. Baru je full at apa MG82 sekali dah nerf sampai. Oh kau nak pakai lah patut lah. MG82 kau luar ke? Keluar. Gila, full terus. Dia recoil. Sebelum ni pakai tak ada recoil. Okay, loadout kita dah kat kosan gas. So, tak boleh ambil lagi dah. Nak gerak ke? Depan kita banyak apa? Banyak open sangat. Boleh lari sini kot. Head out. Belakang mana? Ke kanan lah bulatan. Gas is moving in. New safe zone located. Kalau nak buat ni jap. Buat apa? Ikon. Does anyone need this? Boleh tak? Jom. Head now. Musuh. Oh dia. Tentu kita gerak sini lah kan. Moving here. Tak tahu ada orang tak. Kau korang lah. Kiri ke kanan ke? Mana-mana. Okay, kiri lah. Ini stadium, cik. Boleh kat stadium. Okay lah stadium. Okay, pun. Ambil ni. Does anyone need this? Yeah, roger. Jom. Proceed lah. Stadium lah. Kata batu gunung. Kita safe zone. Pergi atas. Pergi lah ambil area. Aku pergi ambil objektif jap. Bounty. Go. Set command. Bounty target has been marked. Kill him. Jok lah guys. Dan selalu follow kan Storm Mountain. Ha Dan? No.
Tengok dia punya headshot macam gila kalau dia snipe. Terpedau dia, nampak kan. Oh, dia nampak ke. Tiba-tiba down tu, gila. Casas tu. Wih, ini ada bekas ke barang-barang orang. Wah, oh, ada perang kat sini lah tadi. Assault rifle here. Take that handgun. Tunggu battlefield lah. Even sekarang hacker ada barunya kan. Apa dia? Dia tak payah tembak kita, dia tembak tanah. Kita mati. Betul kena. Ah, betul kena, ada video tunjuk. Battlefield ke Warzone? Warzone. Aduh. Semua cakap komen tunggu battlefield je lah. Habis battlefield tak ada hacker. Tak, senang sikit lah. Jarang kan tak tahu lah. Dia ada anti-cheat. Ha, dia ada anti-cheat, at least ada anti-cheat lah. Lagi satu ni, dia the game dia tak ada game free. Dia biasa hacker banyak yang game free lah, macam Warzone. PUBG. Haa, PUBG. Oh, ada orang atas tu. Ya, plaza. Oh, ya ke? Ya. Copy that. Gas is moving in. New safe zone located. Jangan dia nampak. Oh, ya. Got it. Nama satu tim atas tu. Dia dah lock, dia dah tinggal. Got it. Oh, kena sikit. Sikit je bro. Jauh sangat. Jauh sangat lah. Kalau kau score stone mountain boleh lah. Stone mountain boleh sampai pun. You're being tracked by an enemy team. Stay sharp. Dan. Ni kau tak open ni, depan ni open gila. Nak ni tak? Beli something tu ke? Nak ambil di edit tu? Pergilah sebelum gas ambil. Ada kedai lah. Buy station identified. Sempat tak? Boleh apa? Go. Kau beli ya, topeng gas apa? Tempat, dekat je bulatan dengan kita. Oh, okey. Mana? Beli apa? Losing ground. Aku tak suka duit nak beli apa. Blah. Nah, macam tu belah dulu. Bapak ah. Tati geng. Plaza tu dah ada je belum? Let's head for the safe zone. Dah ada orang. Tak payah steal bro. Kita main bawah ni agak bengong ke lah. Tak boleh buat apa lah. Open. Ui, dia dekat kau Faiz. Apa? Masa ni aku rindu. Oh, aku bounty ke? Bangsat. Yeah. Aku masuk bangunan sekejap. Masa dia depan kita ke? Hostile dropping into the area. Watch the skies. Oh, dia tangkap. Dia down. Dia down. Dia masuk. Aduh. Allah. Jumpa dia. Ada seorang lagi keluar pintu depan aku. Silap lah. Kita jaga depan dia. Apa dia bounty? Tak apa, kita ada duit nak hidup kan? Tak apa, no problem. Aku gulat, aku masih gulat je, don't worry. Sini ada orang. Building hotel kan. Dia tengah berperang. Gerak. Dah, aku sebab. Allah, mana yang Faiz ni? Orang tembak tadi. Aku nak ambil aku punya weapon sekejap. Haa, ambil. Dah mati orang tadi, orang tak tahu kan? Tak. Haa, yang orange tu ada orang. Kau kena turun laju sikit. Tempat tak? Bodoh lah. Tak dapat. Haa, aku ada shield kalau kau datang aku. Loadout kita pun tak jauh. Oh, jauh. Haa.
Sampai. Eh, silap. Nah, ambil lah. Peluru ambil ada? Pistol je. Boleh lah. Ni ada satu je. Wait, body armor here. Aku masuk bangunan balik lah, geng. Ya? Tu apa? Dah clear ke? Tak sure lah, bro. Oi, aku, bo- aku bogel lu. Pistol je aku pakai. Ingat dah faham barang. Tak apalah, tak apalah, tak apa. Tak tempat tadi. Sini ada, sini ada. The enemy is in the area. Betul. Yes. Atas ni, atas sekali. Patut ke? Okey, okey, jap aku guna ni. Allah, gas sampai gerak. Aku dah pistol 30 bullet. Berapa? Mana ikan ah? Enemy, enemy. Movement. Atas kita ada satu roh kita. Aku tak boleh buat apa lah dengan pistol ni. Mengharap angkat jaipan je ni. Dah lampu-lampu suluh. Ada peluru tak? Ada, peluru ada. Cuma... Haa, kejap-kejap. Oh, ada dua tu. Sebelah-sebelah. Haa, betul-betul. Aku nak main juga. Drone. Gas is inbound. Marking new safe zone. Contact identified. Enemy UAV overhead. Oh shit, enemy UAV pula. Oh, atas ni ada dua. Dia dah dengan helikopter. Aku dah marking, nampak kan? Roger. Dia naik helikopter, dia naik heli. Dia caw. So area kita selain pada heli tu dah caw, tak ada orang lah. Jangan aku kat loadout kita eh. Kita gerak ke loadout. Loadout kita clear. Loadout kita clear. Atas clear tak tu? Okay. Atas clear. Loadout kita clear. So far. Kita gerak ke loadout lah. Okay. Ke kiri. Gerak ke kiri. Got gas moving in. Alamak, panggil jauh pula. Aku jauh. Tak apa, kau pergi tu. Takut dimakan gas, lho dah. Tak nampak kot. Apa? Oh, penuh orang. Kau, siapa ambil bantuan ambil? Kau ambil bantuan ambil. Contract identified. Pain ada weapon. SMG here. Tak apa. Aku rasa aku boleh live kot. Assault rifle here. Midki over here. Bangunan kubah tu kami gila. Midki over here. Aku ni dalam bulatan tu. Kalau nak ambil weapon sekali kan. Apa? Aku tak berguna ni. Situ okey kak. Tu asyik. Kubah mana yang kau pasti tu? Kubah yang kau aku tak boleh nak tengok. Nice. Baik, ibu barang-barang. Tak ada orang tak boleh. Bapak ah. Bapak ah. This is survival of Sir Peters ah. Kita dah tak ada gas mask. Losing ground. Aku kat atas eh. Yeah. Aku kat bawah ni mampu je. Relax. Movement. Aku ambil batan dia. Tinggal 3 tim. Ya, aku dalam belatan. Kita tinggal 2 tim baru kita engage. Okay. Enemy sana, enemy belah sana. Gerak pahit. Target right here. Mari lag. Okay, aku kat tengah engage. Turn down. Tiga lawan dua. Lek. Dia akan datang kat aku, dia akan datang tu. Ready. Dora ada gas. Dora ada ghost. Sambil dekat sana. Gas is moving. Get to the safe zone. Ready, gang. Hostiles.
Ada kat sini. Someone down, someone down, someone down. Push, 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 push. Aduh. Ada seorang lagi, ada seorang lagi. Dia dah broke, ammo broke, ammo broke. Marking tu. One on one. Belakang ni kau. Alah. Here you find your man. Satu. Salah. Tembak tadi.